The customer you're trying to reach is not available. It's very noisy. I can't hear you right now. You gotta go already. You always do this. Are you seriously doing this right now? Yes, chef. Okay, then go. Yep. In a minute. Okay, goodbye. We got one duck, one meat, one fish. Let's go, guys. Soup on pass. You need to elevate your game. So I was saying, we should rent. Setiap hidangan perlu ada cerita. Aisyah. Aisyah. What's your story? My story? Yes. Saya ingatkan nak bikin fish and chip tapi style orang kiwi. Nampak tak? Nampak? Yes, yes. Awak masak untuk mereka, yes. Tapi di mana awak sebagai chef? Di dalam hidangan itu. Okay, think. Dah kenapa dengan aku ni? Buntu, buntu. Hai, apa yang tak sangat? Pandai-pandailah buat cerita sendiri. Si chef tu bukan macam tahu kan? Ha, curi idea dari TV ataupun curi dari internet ataupun orang tak curi lah. Eh, kalau tak suka perkataan curi, kalau tak suka gunakan perkataan diilhamkan ataupun diinspirasikan. Ha. Syah, ayah nak cakap kalau kehadiran ayah dalam rumah ni, Syah okey ke? Jak, Syah dah tak ada idea dah. Apa saja yang Syah bikin, tak kena. Tak menjadi. Syah perlu inspirasi. Syah perlu pertolongan. Aisyah, okey tak kalau ayah kasih Aisyah idea? China, suka tak tempat ni? Best. Macam-macam ada, ya? Nanti lain kali kita datang lagi. Tapi sekarang ayah nak ajak Aisyah pergi satu tempat. Dia nak? Adalah. Dah, dah habis. Masam. Masam? Bawa sekali lah. Let's go. Jom. Baik-baik, dia bergoyang-goyang dia. Man. Macam. Rahim. Anak aku. Ayah kau kata kau nak cari idea untuk buat resepi.
Pelajaran pertama, tangkap ikan. Tu. Salah. Sini, lebih hasil. Kanan kanan, sini kuat kan? Jadi tukar. Jadi, tarik-tarik. Okey, nampak. Kan. Saya tahu tak? Yang ajar Cik pancing ni semua ni, Abang Cik. Dia kalau pancing dapat ikan, apa saja ikan, dia masak macam campak-campak, sedap. Satu kali dia masak ikan bakar, dia cakap ini special ikan bakar. Cik rasalah, tak special pun. Mula-mula fikir sedap juga macam Cik pernah rasa di Malaysia tu. Sekarang Cik tengah bikin belacan. Berapa banyak belacan Cik nak taruh? Belacan agak-agaklah, Syah. Keluarga Cik tak ada rahsia resepi ke apa. Yang penting, rasa. Kalau kita masak ada rasa, semua makanan akan rasa sedap. Jadi, saya mesti ingat. Makanan yang ada rasa, mesti ada kisahnya. Sedihnya. Apa sah? Perky Nana. Could I have a taste of that Perky Nana, please? Awesome. What would be your most interesting cheese? Most interesting cheese. All right. I say if you're a blue lover, then you've got to give the Mount Eliza Blue Monkey a taste. Mm-hmm. We've got some here to taste if you'd like to try. I'd love to try. Yeah, awesome. I'll just cut you a piece here. Nice. Yeah, go for it. I sure love those. Different cheese makers from across New Zealand here, and we just kind of pick and choose and curate kind of the best, so stand behind all these products, happy to eat any of them myself. Lah, Cik Shima rupanya. Saya ada ingat anak Cik Shima. Buat saya confused saja lah Cik Shima ni. Hari-hari maintain, eh? Mestilah nak kena maintain, jaga diri. Kita kan nak kena jaga diri macam ni, jaga penampilan. Maklumlah, nak jumpa pelanggan kan hari-hari. Betul sangatlah tu, Cik Shima. Aisyah, dia tak tahu masak. Sebab tu saya bawa dia kat sini nak rasalah Rice to Wednesday Cik Shima yang special ni, yang tersohor. Ayah, Rice to Wednesday? Nasi kerabu. Rice to Wednesday. Get it? Aisyah, Aisyah nak belajar. Sekarang pun boleh. Tak ramai orang ni. Boleh juga. Sekarang boleh. Bagus juga tu. Boleh beli sini. Ayah. Cerang duduk, eh? Rice to Wednesday. Rice to Wednesday. Cita ni apa? Kita kena potong kacang botol ni halus-halus macam ni, tak, Syah? Syah nak tahu tak? Nasi kerabu ni adalah hidangan yang menyatukan darat dan laut. Kita ada ayam, ikan dan juga ulam. Mesti pandai pilih bahan yang serasi tu, Aisyah. Semuanya mesti seimbang. Barulah rasa padu, padat dan lazat tau. Bunga telang. Kita kena blend, ambil air dia, lepas tu kita masak dengan nasi kita kukus. Itu warna dia warna biru. Ini masakan Kelantan. Memanglah payah kan, tapi tak rugi tau kalau kita belajar masakan tradisional. Kita punya apa? Kari dah? Kari taruh.
Ayam. Ayam sekali, teruk ke ayam. Ayam ke ayam. Ayam. Yes. Jap. Okey? Okey. Thank you. Okey, makan. Oh. Oh. Syah, dalam hidup ni kan, kita mesti ada impian. Setiap manusia yang hidup dalam dunia ini mesti ada impian. Tak salah kalau kita ada impian. Sebab impian ni dapat mengarahkan kita ke satu arah. Jadi kita akan lebih menumpukan impian kita itu. Tapi mungkin kadang-kadang kan, ada masanya yang kita rasa macam tak boleh, kita tak boleh buat lagi. Tapi kita tak boleh teruskan. Tapi ketika itu juga, kita kena tanya diri kita. Bila kita rasa dah tak boleh buat, kita tanya diri kita, kenapa kita mulakan? Dia macam lilin yang menyala. Dia akan terumbang-ambing. Tapi tiba-tiba padam. Dan tugas kita ialah untuk menyalakan dia balik. Itu saja. Jadi, saya harap hari ini Aisyah ada belajar sesuatu lah. Ayah nak kena pergi kerja ni. Tapi best kan? Aisyah pun nak pergi balik restoran. Minggu depan kita keluar lagi. Boleh juga. Chef, I nak share dia dengan chef. Boleh? Okay. Okay. So, dan saya setuju dengan apa chef cakap. Saya fokus sangat dengan masakan orang mami. Betul. Awak tak nak check message dulu? Tak apa. Boleh tunggu. Okey. Idea pertama saya, kuih muih bahasa orang Melayu. Kami ada banyak kuih muih, kuih dadar, kuih lapis dan... No. Okay. Next. Idea kedua, bluefin tuna taro. Ikan mahal daripada Jepun, eksklusif dan susah nak dapat. Ari, he's still on. Ari, are you there? Happy anniversary. I'm sorry. I lost track of time at the restaurant. I thought you took the day off. I had a few things to take care of. So, how was your day? Your day looked fun though. Shopping, food, fishing. At least you had time to update your Instagram story. Ari, that was research.
Aisyah, I think we need to talk.